Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zain dan batin. Sekarang ni masih lagi bulan Syawal dan alhamdulillah saya Naikir Rahimi bersama dengan anda. Sekarang berada di Pejabat Lawyer bersama dengan Cik Alim. Baru sahaja sesi tanda tangan SMP untuk rumah beliau lah. Jadi Cik Alim boleh memperkenalkan diri sikit tak? Okey. Nah, assalamualaikum. Nama saya Abdul Salim. Okey, sekarang ni saya bekerja di bawah Kementerian Pertahanan dan TLGM rumah lah. Jadi Cik Alim beli rumah di area mana tu? Saya beli rumah di area itu apa? Taman Botani di Panorama. Flat Panorama. Flat Panorama. Okey, jadi lepas daripada Cik Alim viewing dah pergi tengok site visit semua dah. So far macam mana? Alhamdulillah saya tengok untuk rumah ni nice lah, cantik, comel dia. Cik Alim rumah pertama betul? Dan yang difahamkan lah, Cik Alim beli properti rumah pertama ni adalah bukan untuk duduk tapi untuk investment, untuk pelaburan. Cik boleh cerita sikit tak? Saya beli memang asal untuk permulaan saya beli memang untuk duduk lah. Tapi bila saya cari kawasan yang saya nak cari tu tak jumpa. So saya ubah fikiran saya untuk buat investment lah, sebab harga pun boleh tahan. Boleh tahan. So kalau boleh share berapa harga properti Cik Alim tu? Okay, bawah 100,000. Bawah 100,000. Sebab sekarang ni ramai yang kata susahlah nak cari properti bawah 100,000, bawah 80,000. Tapi Cik Alim, rezeki Cik Alim ada properti yang harga 80,000. Dan saya fahamkan juga belum ni Cik Alim ada lebihan duit sikit lah, rezeki lebihan duit sikit. Dan Cik Alim pilih untuk gunakan duit tu untuk properti yang pertama ni. Kenapa Cik Alim tak terfikir untuk sebab sekarang ni kan, kalau kan Cik Alim muda lagi, maybe nak tambah kereta lagi satu ke, nak tacak-tacak rumah ke. Kenapa pilih untuk taburkan pada properti? Okey, untuk pelaburan ni saya tengok untuk cash flow kita lah. Cash flow kan. So bila kita buat investment dekat property ni, jangka masa panjang saya dapat cash flow balik lah. So saya rasa dengan investment saya pun dia takkan rugi lah. Compare kita nak invest tempat lain, kita ada untung naik. Rasa kalau investment pada property ni dia tak ada turun lah, insya-Allah naik. Insya-Allah long term lah. Okey, jadi suggestion ataupun nasihat lah Cik Alim kepada orang berada di luar sana, mungkin ada situasi sama juga seperti Cik Alim, first house, dan mungkin Cik Alim beli untuk pelaburan tapi mereka ni beli untuk duduk. Jadi apa nasihat, pandangan serta pendapat Cik Alim pada orang kat luar sana? Okay, saya nak bagi nasihat kalau untuk orang muda lah, yang kalau kata baik-baik saya juga lah. Kalau ada cash tu, kalau ada mau kata rezeki terpijak ke, kalau ada peluang sikit, belilah macam aset-aset yang penting je. Macam kalau kita boleh ya beli kereta, boleh kita beli barang mewah kan. Mungkin kita boleh bergaya, kita mungkin boleh kata tunjuk kat sana, tunjuk sini kan. So tapi belakang tu kita yang merana lah. Kalau kita beli rumah ni insya-Allah lah. Insya-Allah kan. Soalan tambahan sikit lah. Okeylah, Cik Alim kalau ikut kerja pun elok kan, kerja sebagai antara staf di TLGM kan. Jadi kawan-kawan tak ke kata macam Alim kenapa beli rumah harga 80,000 ni kan, sedangkan kalau ikut order kelayakan Cik Alim mampu atas lagi. So macam mana pendapat Cik Alim? Tanya sendiri selera lah. Sebabnya kalau ikutkan memang ada orang cakap beli kat sini rumah ni akan naik, beli kat sini rumah cantik, beli kat sini rumah besar. So saya tengok sendiri rumah ni ada potensi untuk pergi. Potensi untuk labuan lah. Okey, insya-Allah. Jadi rating Cik Alim pada tim Safrish, sepanjang tim Safrish terus Cik Alim daripada 1 hingga 10 bintang, berapa Cik Alim nak bagi? Okey. 1 hingga 10 bintang saya bagi 9. 9/10 bintang. 9.5. Okey, alhamdulillah. Okey, jadi untuk last kali bila tak kita sebut Safrish terbaik Safriz terbaik. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat Hari Raya. Alright, hai, assalamualaikum kepada anda yang menonton live session di page Safriz hari ini. Bersama saya lagi Syauqi Atar dalam segmen Gosip Hartanah, di mana setiap malam kami akan membawakan, menjemput panel-panel dalam hartanah atau panel-panel yang expert dalam bidang masing-masing untuk berkongsi ilmu bersama dengan anda semua supaya anda boleh belajar sesuatu yang baru setiap hari, especially lah bila hartanah lah. Saya tahu ramai di antara mereka di luar sana mungkin dah start nak beli property, mungkin yang dah start nak ada pelaburan hartanah, tapi tak tahu apakah step by step, tak tahu apakah cara yang betul, tak tahu apakah ilmu-ilmu yang patut mereka tahu sebelum mereka beli hartanah mereka. Okay guys, malam ni saya penampilan baru. Ya, saya beli headphone baru supaya saya nak make sure live session saya lagi best, lagi apa, lagi bagus untuk you all dengar dan lagi clear lah untuk you all dengar. Okay, so saya pun dah melabur untuk beli headphone baru ni. So saya minta you all semua kalau yang baru join apa semua, okay, tekan-tekanlah button share, kongsikan kepada kawan-kawan lain supaya mereka pun dapat belajar sesuatu yang baru pada malam ini. Live session ni kita akan buat setiap malam sepanjang lockdown ni. Kita dah bermula daripada hari Selasa 2 minggu lepas dan sekarang pun kita continue lagi dan insyaAllah kita akan terus continue. Okay, so setiap malam you all akan jumpa dengan saya insyaAllah. Okay, tapi make sure you all kongsilah live ni kepada kawan supaya mereka pun dapat menambah ilmu pengetahuan baru setiap malam. Okay guys, so sebelum tu suka saya ingatkan kepada anda semua yang kami nak berikan e-book yang bernilai RM199 secara percuma, iaitu e-book Strategi Miliki Rumah Pertama Sebelum Umur 30. Saya tahu antara benda yang paling win dalam hidup, antara pencapaian yang paling besar dalam hidup adalah you all boleh beli properti pertama, rumah pertama sebelum umur 30 tahun. Itu adalah benda paling win lah. Sebab apa? Bila you boleh beli properti sebelum umur 30 tahun, sebenarnya banyak benda yang kita boleh save. Especially installment bank, especially installment bank, lepas tu pula insurans dan banyak lagi. Okay, so banyak kelebihan bila kita boleh start beli properti pada usia yang muda. Tapi saya tahu ramai juga yang tak tahu apakah persediaan, apakah preparation, apakah langkah-langkah yang betul mereka kena buat sebelum mereka beli rumah pertama mereka. So that's why kami di Safrish nak berikan e-book Strategi Miliki Rumah Sebelum Umur 30 ini secara percuma sahaja. Which is e-book ni menerangkan kepada anda semua apakah preparation, apakah dokumen-dokumen yang diperlukan untuk apply loan rumah, dan apakah persediaan yang you all boleh buat. Nampak macam beli rumah ni, alamak beli rumah senang je kot, pergi je lah sales gallery, beli je lah rumah mana nak beli kan. Nampak senang, tapi ramai orang hanya boleh booking saja, tapi tak tentu boleh miliki rumah tersebut. Sebab apa? Sebab loan reject. Sebab apa? Bank tak nak bagi loan. Dia balik-balik dah akan cakap, oh bank ni kedekut, tak nak bagi aku loan. Bank ni berkira lah dengan aku, tak nak bagi aku loan. Tapi betul ke bank tak nak bagi loan kepada kita? Tapi sebenarnya tak. Bank kalau boleh semua orang nak bagi loan. Tapi tak semua orang layak untuk dapat loan. So that's why e-book ni menerangkan kepada you all apakah persediaan yang you all perlu ready dan apakah preparation yang kita nak buat supaya bank jatuh hati dekat kita, bank suka dekat kita, bank nak bagi loan dekat kita. Dan itulah yang diceritakan dalam e-book ini. So, tim saya akan pin e-book ni dekat anda. Syarat nak dapatkan e-book ini adalah you all just like live ni, tekan button like dan kongsikan kepada dan sharekan live ni kepada kawan-kawan kita yang lain. Okay guys, tajuk malam ni special dan orang yang saya nak jemput malam ni juga special. Okay, tajuk special, orang pun special. Okay, by the way tajuk kita malam ini adalah apa itu geran. Okay, seperti mana yang you all selalu tengok dekat TV kan. Ui, aku tengok orang suka bergaduh lah pasal geran sekeping ni. Macam drama-drama TV tu kan, mak sakit, anak datang pergi geran suruh sign lah. Apa benda geran ni kan, penting sangat ke geran ni kan, drama Melayu kan. That's why saya rasa you all perlu tahu apakah itu geran. Okay, apakah itu geran dan kenapa geran ini sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting. So malam ni saya akan jemput lawyer Husna akan menceritakan kepada anda apa itu geran. Kan mungkin ada di antara anda yang expert kan, tahulah, oh geran, alah tahulah geran simple je kot, kau ni takkan geran pun tak tahu. Mungkin you all tahu tu tahulah kan, tapi ramai juga yang masih belum tahu, especially golongan-golongan muda ni kan. Golongan muda ni saya pasti ramai yang masih belum tahu lagi apa itu geran kan. Dia rasa macam kalau saya memang pasal geran ni, aku rasa macam aku ni first nak rebut harta. Yang kedua, aku ni macam tua sangat nak tahu pasal geran ni. Itu kebiasaan lah orang rasa. Tapi sebenarnya, you all kena tahu pasal geran ni. Sangat-sangat penting. So, siapa yang dah ready? Siapa yang dah ready boleh komen ready dekat bawah sebelum saya nak jemput saya punya panel pada malam ni, saya punya speaker pada malam ni bukan kaleng-kaleng, seorang lawyer. 2 malam dah kita jemput lawyer. So apa, saya nak make sure you all dapat the best content lah setiap malam ataupun malam-malam yang penting. Okay, 2 kali dah kita jemput lawyer. Saya nak orang yang betul-betul berautoriti, berkelayakan untuk menceritakan tentang benda-benda penting ni. Okay, kalau you guys semua dah ready, boleh komen ready dekat bawah dan saya terus akan invite kita punya lawyer. Kalau ready boleh komen ready dekat bawah. Alright. So, saya rasa you all semua dah ready. Kalau you all semua dah ready, so saya nak jemput lawyer Husna. Alright. Okay. Alright. Okay, lawyer Husna boleh memperkenalkan diri. Okay, hi. Assalamualaikum dan selamat petang lah Selamat petang, selamat malam. Alright, okay. Pertama sekali, terima kasih kepada Encik Syauqi dan juga tim Safrish kerana sudi menjemput saya wakil daripada Syuhadah Ismail & Co untuk sedikit perkongsian lah pada malam ni. Okay, saya Nurul Husna binti Zainol. Saya merupakan partner di Syuhadah Ismail & Co. Okay, sedikit pengenalan lah. Saya just introduction sikit berkenaan dengan firm kami. Syuhadah Ismail & Co ni, kami adalah sebuah legal firm yang menguruskan urusan hartanah. So far kita ada 3 cawangan. Yang pertama sekali di Shah Alam, yang tu kita punya HQ office lah. Okay, yang tu di bawah pentadbiran bos kami sendiri, Cik Syuhada, dan satu lagi cawangan adalah di Ipoh Perak di bawah kelolaan Cik Alia, lawyer kami, dan saya sendiri Nurul Husna berada di Syuhadah Ismail & Co Bertam, Pulau Pinang. Okay, so itu sedikit introduction lah. So far Syuhadah Ismail & Co ni kita dah 3 tahun, berpengalaman 3 tahun. Dan so far dalam 3 tahun ni alhamdulillah lah kami juga adalah panel kepada beberapa bank dan saya sendiri berpengalaman selama 5 tahun dalam bidang hartanah. Okay. Alright, okay. Mungkin adalah ada antara mereka yang mereka kat kawasan yang keliru. Oh, aku ingatkan lawyer ni sama je. Tak, sebenarnya ada lawyer-lawyer yang expert dalam bidang masing-masing. So contoh macam firm Siko expert dalam property. Ada firm-firm lain yang expert dalam kes-kes civil dan sebagainya. So jangan expect semua lawyer tu sama. Semuanya pergi nak ikut. Tak, ada lawyer yang fokus kepada urusan jual beli hartanah sahaja. Okay, so jangan takut kan nak tanya tentang hartanah. Jumpa lawyer, cakap pakai lawyer je takut kan. Tak, sebenarnya lawyer-lawyer inilah yang membantu memudahkan urusan-urusan jual beli hartanah. So jangan nampak urusan jual beli hartanah ni urusan yang simple Dia sangat-sangat complicated dan you perlu orang yang betul-betul expert untuk bantu urusan ni. So that's why you kena lantik lawyer yang betul-betul berpengalaman untuk bantu urusan jual beli hartanah, which is Siko, tim Siko sangat-sangat powerful, sangat-sangat expert. Sangat-sangat expert dan sangat-sangat laju lah. So saya sangat suggest lah kalau you all yang menonton live session pada malam ni mungkin nak cari lawyer ke apa semua, saya suggest boleh gunalah tim-tim Siko. Kalau dia berada dekat belah-belah Penang boleh dekat Bertam, dan kalau di belah-belah Kuala Lumpur Shah Alam boleh pergi dekat Shah Alam, dan kalau belah Perak ni kita boleh pergi dekat Ipoh lah, dekat Green Town. Okay. Satu right, so Malaysia itu sebenarnya boleh Cik Syauqi. Oh yelah online kan? Online. Betul. Okay, atau online je kan. Betul lah sekarang ni online je. Cumanya tu lah antara benda yang paling sedih lah sekarang ni pejabat tanah tutup. Betul. Kan? Memang sedih kan? Banyak kes-kes yang pending. Main buka pejabat tanah tutup kan. Alamak macam sendu je kes-kes pending sebelum PKP kan. Tapi tak apalah. Kita doakan. Tapi ada pejabat tanah yang buka kan? Dekat mana buka? So far belum ada yang buka. Cumanya dari segi kalau macam belah Selangor dan KL, Ipoh juga diorang ada online system. So macam kalau lawyer nak proceed untuk buat carian ke apa ke, kita boleh lagi proceed secara online. Betul. Cuma secara fizikal tu saja tak boleh lagi. Alright. Okay, so maknanya kerja-kerja lawyer yang melibatkan jabat tanah okey lah sekarang ni, tak ada masalah lah ke macam mana? So far dia bergantung kepada firm juga. Okay, ada firm yang memang tak boleh beroperasi dan macam Siko sendiri, kami so far memang kita work from home dan file kita cuma masih lagi boleh berjalan. Cumanya yang kita melibatkan pejabat tanah lah. So kita stuck sikit sebab pejabat tanah masih lagi tutup. Cumanya kalau macam yang saya bagi tahu tadi, belah KL, Selangor kalau ada nak buat carian ke apa ke, masih lagi boleh sebab dia dah ada online system. Okay, so maknanya SMP tak boleh lah sekarang ni? SMP kalau macam belah Selangor, dan kalau kita ada yang online system tu kita masih lagi boleh proceed. Then okay, untuk any further arrangement boleh contact tim Siko. Alright, okay, tu je. Agent dengan klien ke nak tahu tu je. SMP boleh tak boleh? Itu je. Kan? Dia kata SMP tu kira dah settle lah banyak benda kan. Alright. So betul lah sekarang ni PKP ni agak struggle lah, especially lawyer firm untuk urusan filing pun semua kan. Sangat-sangat susah. Agent pun kita just boleh buat marketing je, tapi nak viewing pun semua tak boleh. Sebenarnya banyak yang terkesan. Tapi kita doakan MCO ni boleh boleh settle dengan cepat lah. Pada 28 hari bulan ni kita pun dah boleh bebas macam biasa. Alright, so tajuk kita malam ni adalah apa itu grant. Okay, bagi saya mungkin ada di antara mereka yang grant pun benda basic kot. Tapi betul, ramai juga yang tak tahu apa itu grant. Mungkin bunyi tu familiar dekat drama-drama Melayu, tapi ramai juga tak tahu apa benda tu. So saya rasa lawyer Husna boleh ceritakan sikit apa maksud grant sebenarnya yang sepatutnya orang tahu lah. Okay, bila menyebut pasal grant, saya suka untuk personally lah, untuk memudahkan pemahaman ejen dan juga masyarakat ni, saya suka compare konsep grant ni dengan konsep IC kita. Oh, okay. Okay, macam ini untuk pemahaman dan comparison yang senang untuk kita faham lah. Okay, macam kalau kita secara individu dan warga negara Malaysia, macam mana kita nak tahu apa nama orang tu, apa dia punya kewarganegaraan, apa dia punya jantina, agama dia. So maklumat-maklumat ni semua kita boleh dapat daripada IC. Okay, itu dari segi individu lah. Okay, jadi grant ni dia adalah ibarat IC kepada tanah ataupun kepada sesuatu property tu lah. So secara comparison dia macam tu. Grant ni ibarat IC yang meletakkan apa detail-detail berkenaan dengan sesuatu tanah tu. Secara comparison untuk memudahkan pemahaman, saya suka explain dan compare dekat ejen macam tu lah. Betul, grant adalah IC tanah. So setiap orang ada grant dan setiap orang ada IC dan tanah juga ada IC dia, iaitu grant. Betul-betul satu pemahaman yang senang faham. Macam kalau senang kita nak cakap kan, kalau tanah yang tak ada grant, maksudnya tanah tu tak ada IC. Macam in comparison, kalau kita sebagai warga negara Malaysia, kalau kita tak IC, maksudnya kita tak nak membuktikan mana kewarganegaraan kita ni. Betul. So, okay. Kalau Lok Lidi tak ada grant lah. Oops. Oops. Okay, okay. Nanti kita cerita pasal Lok Lidi apa semua kan. Alright, so grant adalah IC kepada tanah tersebut. Kan, kalau you all clear tahu IC, boleh komen IC dekat bawah tanda you all faham apa yang Lawyer Husna bagi tahu tadi. Grant adalah IC kepada tanah. Betul. Kadang-kadang nak cakap belik-belik pun orang tak faham kan. IC je senang. Kan? Tanah adalah ada IC dia, iaitu grant. Okay, dekat Malaysia apa jenis grant yang kita ada yang wajib orang tahulah? Okay, basically yang ni saya nak classifykan dia kepada 4 grup yang utamalah. Okay, yang mana setiap grup grant ni dia ada pasangan dia masing-masing sendiri juga. Okay, maksudnya macam bila kita tengok grant tu ada beberapa classification ataupun grup yang kita boleh identify daripada grant tu. Okay, before that, sebelum tu, kepada sesiapa yang tak pernah tahu ataupun tak pernah tengok grant, grant ni dia adalah dalam satu bentuk kertas dan dia berbeza juga ikut negeri. Okay, tapi basically now untuk tahun 2020 ni, semua grant di setiap negeri dia dah datang dalam bentuk satu kertas A4. Okay, tapi kalau macam grant dulu-dulu yang zaman lama-lama punya dulu, dia datang dalam satu kertas bentuk A3. Grant yang besar lah, dia panggil grant besar. Lagi besar? Okay, ya, itu yang macam ada sometimes kita tengok grant baru ni dalam bentuk A4. Okay, lepas tu dia ada colour pula, macam contoh negeri Kedah dia colour hijau, negeri Pulau Pinang colour biru, Selangor colour merah, dia berbeza ikut negeri. Tapi jangan terkejut pula bila kita tengok grant ni macam yang tanah tok nenek moyang kita, dia datang dalam bentuk A3 double, buku besar berlipat, dia dalam saiz A3 yang bila dilipat dua tu dia dalam saiz A3. Ada lagi yang lagi lama lagi, dia datang dalam bentuk tulisan jawi pun ada juga. Oh, okay. So maknanya still valid lah kalau benda tu disimpan sampai sekarang ke tak valid dah? Ya. Yeah. Okay, untuk dari segi validity, bila geran lama yang masih lagi dalam bentuk A3 ni, saya start ke? Okay. Okay, so dalam bentuk A3 tu, walaupun dia dalam bentuk A3, bila kita bawa pergi ke pejabat tanah akan keluarkan geran baru dalam bentuk A4. So dia tak ada masalah lah, kira macam kita ganti IC kita. IC lama kita bawa pergi JPN, JPN kan keluarkan IC baru, tak ada masalah. Okay. So kena bayar tak? Ada certain charge ke yang kena? Okay, selagi mana dia masih lagi owner, maksudnya tak berlaku apa-apa urusan, dia just bawa untuk pergi tukar geran baru ke, tak ada apa-apa extra cost lah. Okay, alright. So kalau in case kalau yang yelah benda dah lama kan, tiba-tiba anak korek-korek kemas-kemas rumah jumpa ke geran tu, so macam mana? Kalau bukan owner lah, maybe family dia, mak ke ayah dia dah meninggal ke, macam mana ke? Okay, kalau family yang dah meninggal ni, yang tu dia akan jadi complicated sikit lah. Sebab dia kena buat beberapa urusan in order untuk dia tukar kepada geran baru tu. Tapi kalau sekadar dia just nak tukar daripada geran yang dalam tulisan jawi ataupun geran yang dalam saiz A4 tu, nak tukar ke A3, tak ada masalah, dia just pergi ke pejabat tanah saja untuk pejabat tanah print balik geran baru. So pejabat tanah akan ambil geran dia yang lama tu dan akan keluarkan geran barulah. Sebenarnya free je lah kan? Betul? Free, okay. Alright, before, kemudian Cik Syauqi, kita pergi kepada soalan Cik Syauqi tadi. Alright. Apa jenis-jenis geran yang ada dekat Malaysia ni? Okay, so grup pertama, bila kita tengok geran, dia ada beberapa maklumat yang kita boleh extract ataupun yang kita boleh dapat daripada geran tu lah. Okay. Maklumat pertama ataupun kategori geran yang pertama adalah geran hak milik sementara ataupun geran hak milik kekal. Okey. Okey, yang ni grup pertama lah Kita, siapa yang nak ambil note boleh ambil note lah. Okey, boleh take note, boleh take note. Grup pertama jenis geran. Sama ada geran tu geran hak milik sementara atau lawan dia geran hak milik kekal. Okey. So perbezaan dua geran ni, dia ada satu perbezaan saja yang besar, iaitu ukuran final pada plan di belakang geran tu masih lagi belum difinalisekan oleh pejabat tanah dan juga juruukur. So selagi mana tak selesai proses untuk ukur plan di belakang geran tu akan kekal sebagai hak milik sementara. Ataupun normally kita cakap dia geran sementara lah. Okay, so bila pejabat tanah bukan, dia bukan leasehold. Bukan, leasehold dengan freehold, kejap lagi kita masuk dia satu lagi kategori. Okay, so bila juruukur dengan pejabat tanah dah selesai finalize scan ukuran plan di belakang geran tu, nanti pejabat tanah sendiri akan buat urusan untuk tukar daripada hak milik sementara tu jadi hak milik kekal. Okay, so macam mana nak tahu sama ada geran tu hak milik sementara ataupun hak milik kekal? Okay, senang je. Kita tengok dekat bahagian muka surat depan sekali geran tu, kalau dia adalah hak milik sementara, dia akan tulis HS. HS tu stand untuk hak milik sementara lah. Dia boleh jadi HSM, dia boleh HSD. Okay, so bila pejabat tanah dan juruukur dah finalisekan plan dan juga keluasan plan dekat belakang geran tu, pejabat tanah sendiri yang akan tukar status daripada hak milik sementara tu pergi ke hak milik kekal. Dan nombor dalam geran tu dia akan bertukar. Macam contohlah hak milik sementara daerah, dia akan bertukar jadi geran. Kalau hak milik sementara mukim, dia akan bertukar jadi geran mukim ataupun jadi pajakan mukim, pajakan negeri. So bila kita tengok geran tu, kalau selagi mana dia masih lagi HS tu, HSM ke, HSD ke, maksudnya dia masih lagi hak milik sementara. Bila kita tengok je dia dah jadi sama ada geran mukim, pajakan mukim ke, pajakan negeri ke, maksudnya dia dah jadi hak milik kekal. Okay, so ada satu lagi Cik Syauqi. Cik Syauqi tak tanya, saya jawab dulu. Alright. Soalan famous. orang suka tanya, boleh buat pindah milik tak kalau geran tu hak milik sementara? Betul. So jawapan dia boleh. Boleh, tak ada masalah. Betul. Dia nama dia je hak milik sementara, tapi sebenarnya ownership tu dah final lah. Owner tu adalah hak milik yang sah. So kalau owner tu nak pergi buat refinance ke, dia nak jual ke, atau dia nak buat pindah milik kepada anak-anak dia ke, tak ada masalah. Semua dia boleh buat. Cuma satu je, hak milik sementara ni tidak boleh dibuat pecah bahagian. Itu saja dia punya perbezaan. Okay, clear tak setakat ni Cik Syauqi? Okay. So far clear tak? Saya clear. You all clear tak? Kalau clear boleh komen clear dekat ruangan komen. Tak apa, kalau ada further question nanti boleh PM kita. Boleh PM team Siko untuk tanya lagi soalan. Okay. Nampak macam simple kan? Sebenarnya dia ada macam kategori satu lah, kategori lain-lain kan? Kita boleh pergi first kategori. Sebenarnya, dah bila kita tengok satu geran tu, ada banyak maklumat dan juga kategori geran yang kita boleh extract daripada geran tu. So tadi yang kita cakap hak milik sementara, hak milik kekal tu, itu baru kategori pertama geran lah. Dia ada kategori seterusnya pula. Okay, so tempoh hak milik sementara tu nak ke kekal tu dia macam mana? Dia ada tempoh dia ke macam mana? Okay, dia tak ada satu tempoh yang fix. Okay. Dia pejabat tanah akan tukar daripada hak milik sementara jadi hak milik kekal bila pejabat tanah dan juga juruukur dah siap finalize kan keluasan plan dekat belakang geran macam yang saya bagi tahu tadilah. So bila dah siap, owner bukan owner yang kata owner kena pergi pejabat tanah mohon untuk tukar hak milik sementara ni, tidak. So pejabat tanah yang akan buatkan semua. Faham. So maknanya katakanlah kes dia macam mula-mula pakcik ni jumpa sebidang tanah, cek-cek kat pejabat tanah tak ada owner. So maknanya dia boleh applykan grant sementara untuk tanah tu, betul tak? Yang tu dia kena buat permohonan grant dulu, betul. Kalau kata permohonan dia diluluskan, baru dia akan dapat grant hak milik sementara tu lah. Okey, faham. Maknanya hak milik sementara tu keluar bila kita jumpa tanah, contoh macam jumpa tanah dan kita apply untuk tanah tu, dapat HS tu. Okey. Dia macam proses, kalau macam contoh ini biasanya setengah orang dia usahakan tanah kosong kan? Betul. So apa yang dia kena buat, dia kena mohon dulu tanah tu dekat pejabat tanah, dia kena bayar premium semua dulu. The moment permohonan dia untuk dapatkan geran tu diluluskan, baru pejabat tanah akan keluarkan geran hak milik sementara tu. Okay. Hak milik sementara tu dia bukan bermaksud kata pejabat tanah bagi sementara je. Tak, dia kira macam bagi tu memang bagi terus. Cuma plan dekat belakang geran tu saja yang tak difinalisekan lagi. Okay, alright. So maknanya tempoh macam kita dah jumpa tanah, kita buat permohonan untuk apa semua tu, untuk dapatkan geran tu, berapa dia punya tempoh masa tu kebiasaannya? Kalau dia baru nak mohon geran, maksudnya daripada tanah kerajaan, dia baru nak mohon, dia baru nak usahakan, yang tu bergantung kepada pejabat tanah untuk luluskan dia punya permohonan tu. Sebab dia ada beberapa proses lah. Contohnya dia kena bayar premium dulu, juruukur masuk, ukur keluasan, buat plan. So pejabat tanah yang akan uruskan semua tu, dah selesai baru keluar. Kita tak boleh bagi satu fixed timeline lah. So normally berapa anggaran lah, biasa kebiasaannya lah? Saya nak cakap ini bergantung jugalah. Betul. Okay. Nak kata ada fix tu, dia tak ada satu fix jawapan. Okay. Alright, so maknanya itu antara kos-kos yang perlu keluarkan lah. Maksudnya macam gross kos permohonan kena. Betul. Then kos ukur tanah. Premium, betul. Premium kena. So banyak juga kos lah untuk apply grant tu. Okay. Betul. So depends kepada sizing tanah jugalah kan, betul tak? Size tanah and then pejabat tanah. Macam ada sebenarnya pemberian tanah ni pun dia ada banyak isu di belakang juga. Pejabat tanah sendiri akan tengoklah sama ada area kawasan tu government ada planning untuk future development ke apa ke. So bergantunglah, let's say kalau kata government memang dah ada zoning kawasan tu untuk future development, so mungkin ada possibility untuk dia tak dapat tanah tu. Okay, alright. So macam mana pula kalau ada certain tanah yang tiba-tiba government nak buat new development kat situ ke? So maknanya adakah government tak tahu yang tak ada plan awal-awal yang sebelum dia nak buat tu macam mana? Sebab kan ada owner kan? Okey, kalau owner maksudnya kepada soalan Cik Syauqi ni, owner yang mengusahakan tanah ke? Betul. Okey, itu berbalik kepada konsep IC tadi. Kalau kata geran tu dah memang dah ada keluar atas nama owner tu, baru dia berhak ke atas tanah tu lah. Selagi mana dia yang suka-suka masuk usahakan tanah tu dan ada tak ada permohonan. Ya, yeah. So lebih kurang konsep macam kita menceroboh masuk rumah orang. Okay, so maknanya in case lah tiba-tiba kan dia dapat, oh tanah ni kosong ni, aku usaha lah getah ke, durian, musangking ke apa ke. At the end katakanlah tiba-tiba kerajaan nak ambil, terpaksa lah dia dia apa, sebab kadang-kadang ada juga orang encroach ni, tanah tu sebenarnya adalah reserve jalan dan sebagainya. So reserve memang itu adalah reserve kerajaan. Betul. So maknanya gambling lah, nasib lah nak buat tiba-tiba kalau kena tak ada siapa tanggungjawab, betul tak? Sebab tu the moment bila diusahakan je, dia kena pergi masuk permohonan dekat pejabat tanah untuk mohon geran untuk tanah tu. Okay, alright. Okay. So Cik Syauqi, kita boleh masuk kepada next kategori tak? Okay, sekejap ada soalan, boleh baca soalan tak? Oh, ada soalan. Boleh. Alright. Okay, macam mana kalau kita beli lot lidi? Macam mana status dia? Okay, kita bercakap pasal lot lidi tadi. Alright, boleh ceritakan sikit? Lot lidi ni ya. Lot lidi ni sedikit complicated sikit. So, macam ni kita nak go through sekarang ke ataupun kita nak KIB kejap soalan ni? Okay, tak apa. Sebab kalau dia agak complicated sikit, kita maybe kita boleh pergi ke hujung-hujung sikit untuk ceritakan. Okay, alright. So tak apa, continue yang tu. Okay, tak apa Puan Azia. Saya reserve soalan pasal lot lidi. Reserve soalan, kejap lagi kita try jawab. Alright. Okay, next kategori geran. Tadi kategori yang pertama adalah hak milik sementara dengan hak milik kekal. Alright. Okay, kategori kedua sama ada geran tu, iaitu tanah tu, dia tertakluk di bawah pejabat tanah daerah ataupun pejabat tanah negeri. Okay, kalau pejabat tanah daerah tu kita rujuk sebagai PTD lah, pejabat tanah daerah, ataupun pejabat tanah negeri PTG. Macam kalau untuk negeri Perak, PTG dekat Ipoh lah, dan pejabat tanah daerah ni pula bergantung kepada daerah masing-masing. Hulu Perak ke, Kinta ke, Larut Matang Selama ke. Okay. So macam mana nak tahu? Maknanya tanah tu tak semesti, katakanlah saya di daerah Batu Gajah, maknanya tak semestinya tanah tu hak pejabat tanah daerah Batu Gajah, macam tu? Betul. Oh okay. So baru kita kena identify, ini kita kena identify. Geran tu sebenarnya urusan dia perlu dibuat di pejabat tanah daerah ataupun pejabat tanah negeri. Okay, so perbezaan dia, kebiasaannya geran-geran yang berada di bawah pejabat tanah daerah ni adalah tanah geran kampung lah biasanya, dengan keluasan normally dalam 10 ekar ke bawah. Okay, so semua urusan untuk pejabat geran tu berkenaan dengan tanah tu mesti dibuat di pejabat tanah yang berkenaan. Dia tak boleh macam geran tu di bawah pentadbiran pejabat tanah daerah, kita buat dekat pejabat tanah negeri. Yang sepatutnya buat dekat pejabat tanah negeri, tak boleh buat dekat pejabat tanah daerah. Okay, macam contohlah saya ambil dia daerah Hulu Perak. Okay, walaupun property tu dekat Gerik, tak semestinya semua urusan dia macam kita nak buat pindah milik ke, kita nak buat carian ke, kita kena buat di pejabat tanah Gerik. Kita kena tengok dulu, geran tu sebenarnya di bawah pentadbiran pejabat tanah daerah ataupun pejabat tanah negeri. Okay, so macam mana kita nak tengok geran ni sebenarnya bawah pejabat tanah daerah ataupun pejabat tanah negeri? Okay, kita tengok kepada nama geran tu. Okay, dia ada dua kategori lah. Kebiasaannya yang ada mukim macam hak milik sementara mukim, pajakan mukim ataupun geran mukim. Okay, bila ada perkataan mukim-mukim ni, automatik dia adalah di bawah pejabat tanah daerah. So kita tengok dia berada di bawah daerah mana, segala urusan dia macam untuk carian, pindah milik ataupun nak buat urusan jual beli, kita kena buat di pejabat tanah daerah berkenaan dengan tanah tu. Okay, tapi Kalau dia dalam kategori geran, pajakan negeri ataupun pajakan negeri ataupun hak milik sementara daerah. Okey, ini adalah kategori-kategori geran yang semua urusan dia perlu dibuat di Pejabat Tanah Negeri, PTG. Oh, okey, okey. So bila kita tengok geran tu, macam contoh macam saya bagi tahu tadi, property dekat Gerik. Tapi nombor geran dia hak milik sementara daerah ataupun geran saja. Ha, so dia bukan urusan dia bukan dibuat di Gerik. Segala urusan pindah milik dia perlu dibuat di Pejabat Tanah Ipoh, PTG Ipoh. Hmm. Oh, okey okey okey. So kena tengok, so, kena baca betul-betul lah. Kena baca betul-betul geran tu lah kan. Betul. So bila kita tengok dekat geran tu, kita nak tahu dia HSM ke, HSD ke, pajakan mukim ke, pajakan daerah ke. Kita tengok dekat muka surat depan sekali. Maklumat-maklumat ni semua kita akan dapat daripada muka surat depan sekali geran. Dekat atas, depan bahagian atas. Okay, okay, okay. Alright, alright. Clear, clear, clear. Right. So, tu second kategori. Alright. Uh-huh. Okey, okay, so ada dan kategori, kategori ketiga. Okey. Leasehold dan juga freehold. Oh, baru okay. Masuk yang ni Ah. Okey. Okay. Leasehold ni adalah pegangan sementara pajakan untuk selama 99 tahun. Maksudnya, geran tu dan juga pemilikan owner tu adalah untuk 99 tahun saja. Okey? Manakala kalau freehold pula, dia adalah pegangan bebas ataupun orang panggil geran selama-lamanya lah. Maksudnya dia selepas expired 99 tahun tu, dia tak ada pengambilan balik oleh kerajaan dan sebagainya. So maksudnya selama-lamanya property tu dimiliki oleh owner tu. Okey, dekat mana dan macam mana kita nak tengok geran tu adalah di freehold ataupun leasehold. Okey, so dekat geran kita cari bahagian yang ada tulis taraf pegangan. Okay, so dekat bahagian taraf pegangan ni, kalau dia tulis selama-lamanya, maksudnya geran tu adalah geran freehold. Tapi kalau dia tulis pajakan 99 tahun, yang tu adalah leasehold lah. Ha. So dia ada je macam GM yang jadi freehold, ada GM yang jadi leasehold. So macam berbalik kepada soalan Cik Syauqi mula-mula tadi, hak milik sementara tu bukan automatik dia leasehold. Ha. Oh, okey okey. So maknanya yalah, bila cakap freehold leasehold ni, itu antara soalan yang selalu buyer tanya. Rumah ni ke tanah ni freehold ke leasehold? So bila dia cakap oh tanah ni leasehold, oh leasehold saya tanah leasehold. So macam mana? Maksudnya memanglah pegangan sementara, tapi benda tu sebenarnya boleh renew premium dia, betul tak? Bukanlah maknanya katakanlah lepas daripada 99 tahun tiba-tiba kerajaan halau ke, saya rasa tak adalah macam tu, betul tak? So macam mana pendapat dia Husna? Ah, betul. Dia sebenarnya geran pajakan 99 tahun ataupun leasehold ni, dia kalau kita tengok daripada geran, dia ada tulis tahun berakhir tu bila. Which normally kalau kita tengok geran tahun 2070, 2102. Ha. So maksudnya umur dan juga jangka hayat geran tu masih lagi panjang. Okay. And then satu lagi, walaupun dia adalah leasehold ataupun ini mentaliti masyarakat kita lah. Dia takut bila kita sebut freehold macam kerajaan boleh ambil bila-bila dan dia tak akan dapat apa-apa pampasan. Yang tu tak betul lah kan. Kiranya dia bila dia adalah owner, dia telah menjadi pemilik berdaftar untuk properti tu, walaupun geran tu adalah geran leasehold, sekiranya berlaku pengambilan balik daripada kerajaan ke apa ke, dia mesti masih lagi entitled untuk dapatkan pampasan dan sebagainya. Okey, yelah betul lah, 99 tahun tak boleh fikir lagi lah, jauh lagi, tata kita pun dah tak ada dah kan, betul tak? So tapi maknanya bukanlah kerajaan boleh ambil terus tanah ataupun rumah tu. Tak boleh, at least kena renew premium pun semua, so boleh dah sambung balik dia punya premium. Tapi ada juga premium yang tak silap saya dalam 60 tahun, betul tak? Ada yang 60, ada yang 99 tahun. Betul? Okay, yang kalau 99 tahun tu, yang tu kita tak payah risau lah, sebab biasanya memang tempoh nak expired dia lagi lama. Cuma yang ni tips untuk rank. Hello? Husna? Dia tiba-tiba keras. Okay guys, saya okay ke? Kalau you all okay, saya kalau kamu okay. Sebab saya dia macam terbalik sikit Nurul Husna punya ni. Okay, you guys okay ke? Sebab saya nampak Nurul Husna dah terpusing macam tu. Ha. Okay, right. Nurul Husna dengar tak? Ke saya yang ni? Sekejap Oh, lawyer Husna punya lawyer video portrait. Okay, alright. Sekejap saya remove lawyer Husna kejap. Okay, lawyer Husna terkeluar kejap. Tak apa. Okay guys, sementara tu kalau you all ada apa-apa soalan, you all boleh komen dekat ruangan komen untuk saya ajukan dekat lawyer Husna untuk beliau jawab. Dan suka saya ingatkan kepada anda yang baru menonton live session kali ini, kami nak berikan ebook Strategi Miliki Rumah Sebelum Umur 30 secara percuma saja, which is ibu ni menerangkan kepada anda apakah step by step, langkah demi langkah persediaan yang wajib anda buat sebelum beli rumah pertama anda. So tim saya ada berikan link, right? Tim saya ada berikan link, you all boleh klik link. Okay, alright. So you all boleh klik link ni untuk dapatkan ebook yang bernilai RM199 ini secara percuma sahaja. Ebook ni akan menerangkan kepada anda apakah step by step, langkah demi langkah yang you all wajib buat sebelum beli rumah pertama anda. Nampak nak beli rumah pertama macam senang tapi tak senang. Ramai orang yang dah booking at the end kena reject, loan kena reject disebabkan mereka tak tahu apakah persediaan yang wajib mereka buat sebelum miliki rumah pertama mereka. Dan ebook ni kami nak berikan secara free ataupun percuma sahaja kepada anda, dan ini juga menjadi usaha kami untuk bantu anda di luar sana untuk miliki rumah pertama dengan betul dan mudah. Alright, so ebook ni you tahulah, kalau you download ebook ni tahu apa benda yang bank suka, apa benda yang bank tak suka, apa step by step nak beli rumah ni, apa saving yang kena ada, apa dokumen yang perlu ada, semua diceritakan dalam ebook ini. Ebook ni jangan risau, tak panjang, simple sahaja, boleh baca pakai phone sahaja. Dengan syarat you all tekan button share dan tekan button like untuk supaya lagi ramai orang dapat belajar sesuatu pada live session pada malam ini. So syarat dia nak dapatkan ebook free ni boleh tekan button like dan tekan button share kepada kawan-kawan kita yang lain. Itu je dia punya yuran. Okay, you settle dua benda ni, boleh download ebook ni for free je, tak ada masalah. Okay, so kalau you all ada soalan apa-apa, boleh ajukan dekat ruang komen untuk saya bacakan kepada lawyer Husna. Okay, saya tunggu beliau ready sekejap. Kalau dah ready saya invite balik. Okay, boleh ready lah. Ada apa-apa soalan boleh letak kat ruang komen untuk saya bacakan kejap lagi. Dan kalau you all yang follow page Safrish, kalau you all yang tonton live kali ni, live session kali ni yang masih belum lagi like page Safrish dan follow page Safrish, you all boleh tekan button like dan follow page Safrish sebab kita nak buat live session ni setiap malam. Okay, setiap malam kita akan jemput panel-panel yang expert dalam bidang masing-masing untuk berkongsi ilmu, berkongsi cerita, berkongsi pengalaman bersama dengan anda. Alright, let's start. Okay, so far lawyer Husna dah clear ke? Okay, saya tunggu lawyer Husna sekejap. Okay, Puan Azia, saya masih menanti jawapan saya. Okay, sabar kejap. Right. Okay, so far lawyer Husna ready? Alright, tak apa, kita bagi lawyer Husna ready kejap. Okay, tak apa. So sementara kita menunggu lawyer Husna, you all boleh tanya dulu soalan di ruang komen, dan sebelum tu saya akan tunjukkan. Saya nak share kepada anda sebenarnya apa yang Tim Safrish buat. Tim Safrish ni merupakan satu syarikat peneraju hartanah Bin Putra yang bantu especially kaum Melayu kita untuk miliki hartanah pertama mereka dengan cara paling mudah, simple dan cepat. Kami tahu ramai di antara mereka di luar sana yang struggle nak beli rumah. Tak tahu apakah cara nak beli rumah, apakah step by step, apakah preparation yang kena buat, apakah rumah yang sesuai untuk mereka, kan? Mereka tak tahu. So inilah cara untuk kami bantu anda. Tim Safrish membantu mereka-mereka yang ada plan this year nak beli rumah, untuk kami bantu mereka beli rumah dengan cara yang betul. So alhamdulillah kami dah bantu ramai Bumi Putra untuk miliki rumah pertama mereka tahun ini dan tahun lepas. Dan kita juga ada testimoni yang baru berumur 23 tahun dah boleh ada rumah, dan ada juga yang beli rumah bawah 100 ribu bersama dengan kami, kan? Ada orang cakap, bro zaman sekarang ni ada ke rumah bawah 100 ribu? Jawapan saya ada je. Okay, depends kepada you lah, jumpa ataupun tak jumpa. Tapi alhamdulillah kami dah bantu seorang klien kami yang beli rumah untuk investment. Rumah tu harga dia RM80,000 sahaja. Alhamdulillah lah, kan orang cakap dalam keadaan yang orang cakap PKP ni rumah mahal, PKP ni tak ada rumah, PKP ni tak ada rumah bawah RM1,000. Tapi alhamdulillah kami boleh berikan deal rumah yang berharga RM80,000 sahaja kepada kami punya klien. Alhamdulillah lah kami dah bantu ramai especially Bumi Putra untuk miliki rumah pertama mereka, beli rumah pertama di sini dengan cara yang betul, dengan cara yang mudah. Kan nak beli rumah nampak macam senang tapi tak senang. Ramai orang boleh pergi booking tapi tak ramai orang boleh lulus loan dengan baik. So that's why strategi nak lulus loan, strategi nak beli rumah pertama, itu semua tim kami boleh bantu. Dan in case kalau you ada plan this year nak beli rumah pertama dengan cara yang betul, mudah dan cepat, you all boleh PM tim kita untuk tim kita bantu anda semua untuk miliki rumah pada tahun ini. Untuk dapatkan consultation bersama dengan Safrish, jangan risau, for free je. Kami tak jual kelas Kami bukan company yang jual kelas. So in case kalau you all nak tanya berkaitan dengan hartanah ke, ada plan nak beli rumah, nak semak loan, nak checking loan, lepas untuk beli rumah dan sebagainya, you all boleh PM tim kita untuk tim kita bantu anda semua. Alright, so kalau you all are ready, okay, sekejap saya tadi Nurul Husna dah masuk, dia keluar balik. Okay, so in case kalau you all ada apa-apa soalan, nak tanya dekat tim Safrish, Tim Safriz, saya nak beli rumah macam mana? Boleh PM tim kita untuk tim kita bantu anda semua. InsyaAllah lah, kami boleh bantu secara rambang macam ni. Kita boleh berikan ilmu dan sebagainya, tapi kita tahu apakah you all punya masalah personal ataupun isu-isu secara peribadi lah you all nak beli rumah ni. So in case kalau ada benda secara personal yang you all nak tanya, boleh PM tim kita untuk tim kita bantu anda semua menyelesaikan masalah hartanah anda. Okay, saya harap lawyer Husna dah ready. Okay, saya harap Nurul Husna dah ready. So far okay ke Nurul Husna? Okay, alright. So okay, alright. So kalau okay, kalau tim saya ada PM kan link. Okay, kalau you all nak bertanya berkaitan dengan hartanah ke dan sebagainya, boleh PM tim saya. Tim saya dah berikan link dekat bawah. Boleh PM tim saya untuk tim saya bantu anda semua secara percuma sahaja. Alright. Okay, so let's start. Saya jemput balik Nurul Husna. Okay, alright. Okay, so far semua okay ke? Sekejap relax sekejap. Okay, alright. Okay, so far clear? Alright. Okay, so far okay. Guys, you all dengar suara saya? Nampak tak Nurul Husna? Okay, kalau okay, komen okay. Alright, kalau okay, komen okay. Alright, so far Nurul Husna dengar ke suara saya? Sorry, technical error on my part. Okay. Alright, so far clear Boleh dengar suara saya? Alright. Okay. Alright, okay. So let's start. Alright, so sambung tadi. Kat mana tadi? Alright. Sorry, technical error on my part. Okay, tak apa. Alright. Kita sambung tadi pasal geran tu Restart. Okay. Kita dekat freehold dengan leasehold tadi. Okay, sambung freehold leasehold. Alright. Okey ke? Okey, cuma macam lag-lag sikit. Alright. So kita, Cik Syauqi, boleh dengar saya dengan clear eh? Okey, dengar-dengar. Okay. So tadi dekat freehold dengan leasehold tadi, saya rasa kita dah settle kot bab tu. Okey. Aha. Macam mana? Alright. Okey, so far clear. Saya dengar cuma macam lag-lag. Boleh dengar saya dengan jelas? Alright. Okay, so saya masuk kepada kategori yang seterusnya. Alright. Okay. Alright, so saya masuk kepada kategori geran yang seterusnya. Okay, next adalah berkenaan dengan result Melayu. Okay. So kalau property tu nak tahu property tu sama ada dia dalam kategori result Melayu ataupun tidak pun kita boleh tengok daripada geran. So daripada geran tu sama ada property tu kalau macam dekat negeri Kedah dia ada beza. Sesetengah ada apa tahu, tu? Tahu pun yang ni maklumat yang kita boleh dapat daripada geran lah. Kita tengok daripada geran, so kita tahu kategori tanah tu dalam kategori result Melayu ataupun bukan result Melayu. Okay. Okay. So basically dekat malam ni saya share 4 kategori Husna, di manakah anda? Alright, kejap ada technical issue jap. Okay guys, sorry sangat-sangat mungkin ada sedikit technical issue. Tak apa, kita bersabar. Nak dapat ilmu ni bukan senang, kena banyak bersabar sikit. Tak apa, jom sabar je maybe ada benda-benda yang lawyer Husna nak set up kejap. Okay, alright. So tak apa, kalau you ada soalan boleh tanya dekat orang komen untuk lawyer Husna jawab. Okay, kita last tadi dekat bahagian kategori ketiga kan. Kategori nak masuk kategori ketiga iaitu freehold dan leasehold. Okay. Right, freehold dan leasehold. Okay, sebelum tu sementara you all ada live ni, saya nak tunjuk sikit lah antara result-result yang tim Safrish dah bantu mereka miliki rumah pertama mereka. Bagi kami, benda yang paling membahagiakan kami adalah kami dapat bantu especially golongan-golongan muda lah yang baru kahwin, baru kerja untuk miliki rumah pertama mereka. So, kami dah bantu ramai dah, cuma kami nak sharekan 2 pasangan yang sweet ni macam mana journey mereka nak miliki rumah bersama dengan tim Safrish. Okay, alright. So kejap saya tunjuk video kepada anda. Sementara kita menunggu lawyer Husna, saya roll it sikit video testimoni ataupun result-result klien yang kami telah bantu. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Naikir Rahimi, salah seorang daripada tim property di Safrish Properties. So hari ni kita berada di pejabat lawyer untuk klien kita berdua ni baru lepas sign SMP. Jadi tuan-tuan boleh tak perkenalkan sikit pada kita punya viewers ni? Nama saya Nur Asfizam bin Aziz. Saya Puteri Zaid Ridha Muhammad Sakaria. Okey, so mereka ni baru sahaja sign SMP untuk memiliki rumah. Jadi beli rumah dekat mana tu? Dekat desa Cimamugah. Oh, desa Cimamugah lah projek kita di Cimamugah. Dah pergi site visit apa semua, adakah puas hati lah dengan kawasan dan sebagainya? Puas hati lah, lokasi dia strategik untuk pembangunan akan datang, kira berbaloi lah. Berbaloi Okey, jadi kenapa pilih untuk beli rumah waktu sekarang? Sebab kalau ikutkan ramai orang yang mungkin dia nak beli kereta dulu, beli barang-barang yang mungkin selain daripada property. Tapi kenapa memilih untuk beli rumah pada waktu sekarang? Untuk ke depan tu kira senang lah, kira macam mana untuk masa depan kita tu terjamin sikit lah kalau ada rumah. Sebab memiliki aset kan. Okay, jadi daripada Safrish sendiri, dari sudut manakah Safrish membantu? Maybe daripada sudut semak kelayakan ataupun mana sudut yang Safrish dah bantu awak berdua untuk memiliki rumah? Semak kelayakan. Semak kelayakan dan proses-proses jual beli lah. Proses untuk untuk memiliki rumah. Okey, jadi sebagai seorang kaki tangan kerajaan, apa kelebihan yang cik nampak semasa nak beli rumah ni? Itulah, walaupun gaji saya tak tinggi tapi alhamdulillah layaklah untuk membeli rumah ni. Kelulusan seawal 3 hari selepas booking tu dah boleh sign SMP. Oh, okey, alhamdulillah. Jadi kiranya cepat jugalah kan. Jadi apa sepanjang berurusan dengan Safriz ni, daripada 2-3 minggu kita berurusan ni, apa macam mana Safriz membantu? Adakah terbaik ataupun ada perkara yang perlu kita improvekan ke macam mana? Setakat ni alhamdulillah lah, terbaiklah daripada saya. Alright, okey, untuk mereka-mereka yang berada di luar sana, apa suggestion anda berdua kepada mereka yang masih tak memiliki rumah tahun ni? Cepat-cepatlah beli. Cepat-cepat beli rumah lah ya. Okey. Jadi antara 1 hingga 10 bintang, berapa bintang yang awak berdua nak bagi untuk Safrish Properties? Mestilah 10 bintang. Alright, okey, untuk last kita boleh tak kita sebut Safrish terbaik? Kita tunjuk good sini ya. Ready? Safrish terbaik. Alright, thank you. Alright, itu antara result-result klien kami yang telah kami bantu mereka untuk miliki rumah idaman pertama mereka. Itulah kebahagiaan kami kan. Pasangan yang baru kahwin dapat beli rumah pertama, bagi saya, bagi kami itu sangat-sangat benda yang paling win lah untuk kami. So, kalau you all maybe malu-malu nak PM Twitter pun tak ada masalah. Kami nak hadiahkan kepada you all strategi e-book, strategi miliki rumah sebelum umur 30 secara percuma saja. You all boleh klik link yang saya terterakan dekat bawah ni. Dan link tu ada dekat ruang komen, you boleh klik link tu untuk dapatkan e-book ni secara percuma saja. InsyaAllah saya berharap e-book ni membantulah untuk anda nak beli rumah pertama anda dengan betul. Okay, dengan syarat tekan button share saja. Tekan button like dan tekan button share. Okay, lawyer Husna dah ready? Alright, ready. Okay, let's start. Okay, so saya invite balik lawyer Husna. Okay, sambung semula. Kategori ketiga kot. Dugaan malam ni. Oh, dugaan. Lain macam dugaan dia. Okay. Alright. Sorry ya. Tak apa. Alright. So kategori ketiga dan kategori keempat adalah sama ada dia dalam result Melayu ataupun bukan result Melayu. Okay. So itu adalah antara kategori-kategori geran yang kita perlu tahu, yang paling basic lah dan yang penting untuk kita tahu. Alright. Okay. So ada juga kan, ada certain tanah ni result Melayu, tapi macam mana boleh dipindah milik kepada bukan Melayu? Macam mana tu? Alright, ada result Melayu tapi owner dia bukan Melayu. Okay, macam contoh owner dia Chinese lah. Okay, untuk situation case macam ni, selagi mana Chinese tu ataupun Indian ke, senang cakap non-Malay lah. Non-Malay ni bila dia memegang tanah result Melayu, dia boleh pindah milik kepada bukan Melayu. Okey, tapi bila sekali ownership tu dah turun kepada seorang yang berbangsa Melayu, yang bangsa Melayu tu dia dah tak boleh jual dah kepada selain daripada bangsa Melayu. Dia mesti jual dekat Melayu saja. Okey. Okay, so maksudnya Melayu boleh ownership dan wajib Melayu balik ke macam mana tu? Okay, contohlah property tu result Melayu. Alright. Dan owner dia adalah Chinese. Okay, dia boleh jual kepada non-Malay. So dia boleh jual non-Malay lagi. Next purchaser dia adalah Melayu kan. So once purchaser tu adalah Melayu, yang Melayu tu untuk next transaction dia dah tak boleh jual dah kepada non-Malay. Dia mesti jual dekat Malay. Maksudnya dia punya chain of ownership tu once dah sampai dekat Melayu, yang Melayu tu dah tak boleh jual kepada non-Malay lah. Dia mesti Melayu seterusnya. Okay, so macam mana yang lah result Melayu sepatutnya tidak boleh dijual kepada bukan Melayu. Tapi macam mana boleh juga terlepas kepada bukan Melayu? Okay, kebiasaannya yang jadi macam situation yang masa saya cakap tadi adalah pada mula-mula geran dikeluarkan, kerajaan belum lagi iktiraf ataupun gazetkan property tu sebagai result Melayu. Sebab itu owner dia boleh jadi non-Malay. So maksudnya gerai tu keluar dulu, tapi pengiktirafan ataupun gazet result Melayu tu datang kemudian, later on. Itu yang boleh jadi certain case yang dia result Melayu tapi owner dia non-Malay. Okay, faham. So maknanya in case kalau dah digazetkan sebagai Malay reserve, memang tak boleh langsung jual kepada Namumi, betul? Okay, kalau kata owner dia dah Melayu, dia dah tak boleh jual kepada non-Malay lah. Tapi kalau owner dia adalah non-Malay, non-Malay tu dia masih lagi boleh jual kepada non-Malay. So tapi the moment next purchaser dia tu adalah Melayu, okey dia akan stop dah dekat situ. Ha, yang Melayu tu cuma boleh jual dekat Melayu saja. Oh okey faham. Alright, so betul lah, banyak sebenarnya lah isu tanah ni bukanlah isu benda yang kecil kan, daripada beberapa besarnya percentage rizab Melayu at the end makin lama makin kecil sebab yelah kita pun tak sure macam mana benda tu rizab Melayu boleh terlepas kepada bukan Melayu kan. Yelah saya biasalah dengar orang cakap yang saya tak sure lah betul ke tak, jangan kecam saya orang cakap lah kan, macam mana memang rizab Melayu tapi yang developer apply dekat pejabat tanah request dekat owner dan terjual lah tanah tu buat development kepada bukan Malay. Saya tak sure lah mungkin benda-benda macam tu ke kan, tapi yelah ikut secara logiknya memang tak boleh lah kan, kalau dah Malay memang kena sampai bila-bila pun kena Malay. Tapi in fact kalau macam syarikat pun bila syarikat tu nak beli tanah rizab Melayu, status pemilikan syarikat tu mestilah Bumi Putera. Maksudnya status syarikat tu mesti Melayu. Alright. Okay. So kalau ikutkan itu secara betul lah. Tapi secara textbook. Textbook macam tu. Tapi tak tahulah macam mana. Yelah tapi orang kata fakta. Pegangan rizab Melayu dekat Malaysia makin lama makin kurang. Ini fakta. Bukannya benda tipu. You boleh baca kat data benda tu makin kurang. So saya tak sure lah macam mana tapi. Cumanya berdasarkan experience saya, bila rizab tanah tu adalah rizab Melayu, dia memang once dah ownership tu dimiliki oleh Melayu tu dia tak boleh jual dah kepada non-Malay. Dia mesti jual dekat Melayu saja juga. Okay. Dan macam actually syarat untuk Melayu tu pun agak strict jugalah. Dia tak boleh macam Melayu Borneo ke ataupun Melayu Bajau ke. Tak, dia mesti Melayu yang mengamalkan adat rasa Melayu, betul tak? Betul Melayu kan? Mengikut definition akta lah. Kan? Tapi kebiasaannya kalau untuk pejabat tanah, kita just produce CJ lahir saja dan status pemilikan dalam CJ lahir tu mesti ditulis sebagai Melayu. So kalau bukan yang non-Malay tu, dia nak beli tanah rizab Melayu, dia kena pastikan dia macam mana, dia tak boleh nak proceed dengan urusan tu sebab masalah nanti dekat sijil lahir dia status dia bukan Melayu sebab pejabat tanah ni untuk pemilik pindah milik tanah rizab Melayu dia akan tengok sijil lahir untuk pastikan status bangsa tu adalah Melayu. Kalau status bangsa dekat sijil lahir Melayu baru boleh proceed dengan urusan untuk daftar pindah milik bagi tanah rizab Melayu. Okay. So betul. Okay, satu lagi yang biasa orang keliru lah. Rizab Melayu dengan lot bumi. Benda ni ramai juga yang terkeliru kan. Macam mana pula lot bumi ni kata bumi ni Melayu lah kan. Tapi macam mana? Orang kadazan dusun ke, orang asli ke yang bukan Melayu boleh beli? Macam mana pula tu? Ada setengah orang dia keliru. Rizab Melayu dengan bumi lot ni. Okay, sebenarnya term bumi lot, non bumi, ini adalah term yang digunakan oleh pemaju masa dia buat development untuk sesuatu property tu. Sebab selepas satu development tu, developer dia akan ada allocation. Berapa lot Bumi Putera, berapa lot non-Bumi Putera. So sebenarnya term bumi, non-bumi ni terpakai masa stage ini sahajalah. Bila dia dah jadi subsale, dia status untuk bumi ke, non-bumi ke, dia dah tak tulis dah dalam gerai ni. Alright. Oh, faham. So maknanya kalau yang pasal tu, pasal apa? Pasal gerai asal tu, bumi tu, maknanya sebelum daripada keluar benda tu, master title dia mungkin rizab Melayu ke apa benda kan, master tanah asal dia tu kan. Barulah dipecahkan kepada bumi lot ke, non-bumi lot ke kan, betul tak? Bumi dan non-bumi ni cuma developer saja yang akan tahu bila dia buat sesuatu development tu lah. Sebab biasanya ada kuota dia kena jual dekat Bumi Putera berapa banyak yang dia boleh jual dekat non-bumi. Okay, so pada masa stage itu saja yang akan terpakai Bumi Putera, non-Bumi Putera ni. Okay, betul. So maknanya once owner tanah tu dah jualkan kepada developer, istilah geran asal tu dah tak terpakai, betul tak? Dia dah buat macam geran baru, betul tak? Macam lot-lot bumi semua tu kan? Itu apa, selepas developer mohon untuk keluarkan geran individu lah. Lepas dia dah pecah-pecahkan geran besar tu kepada plot-plot ikut setiap rumah tu. Oh, okay. Tapi okay, ini Cik Syauqi, ini adalah untuk developer yang berdaftar saja, untuk projek-projek yang sah lah. Okay, macam untuk projek perumahan besar-besaran tu macam developer yang berlesen. Ha. Kalau macam dia sekadar pecah-pecah plot biasa ke apa ke, dia tak ada. Ini adalah untuk pemaju yang berlesen saja. Okay, so maknanya kalau macam dia jual lot tanah, okay, lot tanah, maknanya dia tak adalah macam officially developer ke apa ke, maknanya dia still termaktub dalam clause geran asal tanah tu apa, betul tak? Betul, betul. Sebabnya bila dia beli satu geran besar, okay, ini biasanya melibatkan pemaju lah. Kita panggil geran induk ataupun master title. So bila pemaju beli satu geran induk dan dia buat development, dia akan proceed untuk mohon geran individu satu-satu. Okay, so masa dia nak jual rumah tu, geran plot geran satu-satu ni yang ada allocation untuk lot bumi, non bumi. So bila dia dah jadi subsale, term bumi, non bumi ni dah tak ada guna dah lah. Dah tidak terguna pakai dah. Okay, faham, faham. Dia akan jadi kebiasaannya, kalau dia nak kontrol bumi, non bumi ni, satu mungkin dari segi state consent lah. Okay, dia akan allocate yang lot bumi tu mungkin akan jadi tanah yang ada state consent. Tapi kalau dari segi geran, bila dia dah jadi geran individu dan terutamanya untuk subsale ni, kita dah tak perlu concern dah sama ada property tu adalah bumi ataupun non bumi. Okay, alright. Yang kita kena betul-betul tengok untuk subsale especially di sama ada rizab Melayu ataupun kalau terbuka untuk semua bahasa dia tak ada tulis rizab Melayu. Itu saja. Okey, okey. Ni benda yang barulah sebab sebab kita baca dekat lot tu bila apa owner bagi tahu oh ini bumi lot. So kita tak advertisekan kepada non bumi lah, kita beranggapan hanya bumi saja boleh pakai rumah tu, boleh beli rumah tu sebab ada title bumi lot. Oh rupanya sebenarnya title bumi lot dan bumi lot hanya termaktub ketika developer ke first owner, betul tak? Itu pun dia tak ada tulis secara dasar lah. Dia macam bila developer nak membangunkan satu projek tu, dia ada kan dia ada permohonan dengan pejabat tanah semua tu, and then for every project dia dah ada allocation untuk berapa persen dia kena jual dekat bumi, berapa persen dia tak kena dia boleh jual kepada non bumi kan. Okay, allocation tu just untuk developer saja. Okay, so bila dia dah jadi untuk subsale, sebenarnya dia term dia non bumi ke bumi ke kita dah tak boleh nampak dah sebenarnya tu. Kalau kita nak berhati-hati pun mungkin bila kita tengok geran tu dia appear ada tulis tidak boleh pindah milik tanpa kebenaran pihak berkuasa negeri ataupun rizab Melayu. So dekat geran memang kita takkan boleh tengok sama ada geran tu bumi ataupun non bumi. Okay, faham. Okay, clear. Alright, so maknanya itulah dia tak ada satu benda yang sah mengatakan lepas tu dia bumi lot ke ataupun non bumi lot. Okay, faham. Okay, boleh kita baca beberapa soalan tak? Ataupun kita boleh jawab dulu soalan yang Puan Azia tadi? Lord Didi, sian dia menunggu soalan dia. Okay, sekejap. So, saya jawab soalan Lord Didi tadi. Boleh. Lord Didi ni isu yang agak panas. Okay, apa itu Lord Didi? Lord Didi ni adalah satu geran yang besar yang mana owner dia pecahkan jadi plot. Dia kata plot bang, kadang-kadang ada yang refer sebagai plot banglo. Okay, so Lord Didi ni macam mana kita nak tahu dia adalah Lord Didi? Okey, pertama sekali yang paling senang kita nak identify, nama pembeli tak akan masuk dalam geran sebagai owner. Yang mana kebanyakan lawyer kita memang tak bersetujulah untuk proses penjualan Lord Didi ni. Sebab yang pertamanya nama buyer tak masuk dalam geran. Jadi bila nama buyer tak masuk dalam geran, kepentingan pembeli ni dari segi undang-undang tidak diprotect lah. Sebab bila nama dia tak ada dalam geran, contohlah berlaku pengambilan tanah. Okay, kerajaan dia akan deal dengan owner yang mana nama berdaftar dalam geran. Okey, contohlah geran tu nama A. A jual secara loyalty kepada B. B dah bayar. Tiba-tiba kerajaan nak buat pengambilan. Kerajaan akan berurusan dengan A, bukan dengan B. Okey, jadi dekat situ kalau dari segi apa-apa papasan ke apa ke, B dia tak akan dapat apa-apa daripada kerajaan. Apa-apa akan diberikan dan berurusan adalah dengan A. Okey. Itu salah satu kita kata kesan negatif lah. Bila pembeli ni beli sesuatu plot tapi nama dia tak boleh masuk dalam geran. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua, sekiranya macam berlaku kematian ke apa-apa ke kan, sekiranya ada kontes dari segi waris-waris ke apa, pembeli ni masih lagi tidak dilindungi sebab nama dia tak ada dalam geran. Okey. Okay. So senang So bila ada urusan jual beli yang mana orang cakap nantilah kita akan buat pecah geran later on. Bayar dulu 10% ke, bayar dulu 100% ke, sign SMP saja. Ini semua ciri-ciri ataupun tanda-tanda lot lidi lah. Yang mana pada pendapat saya, lot lidi ni dia tidak menjaga kepentingan pembeli dari segi undang-undang. Betul. Alright, so maknanya tak ada nama dalam geran tu, kita proses geran ni waktu SMP ke waktu bila? Okey, bila melibatkan lot lidi, nama pembeli ni dia takkan masuk dalam geran sampailah owner tu siap untuk buat pecah bahagian dan keluar geran baru atas setiap plot-plot tu. Contohlah satu geran asal, dia nak pecah jadi 10 plot. Okey, owner tu sepatutnya dia kena pergi buat pecah bahagian dulu. Dah keluar geran, baru dia boleh proses dengan urusan jual beli dan tukar nama untuk masukkan nama pembeli dalam geran. Okey, so maknanya kalau orang kalau secara legalnya, kalau kita beli lot tanah, kita buat sebab booking ke apa semua, kita ada satu geran individu kita sendirilah sebelum kita set SMP semua ke macam mana? Betul, betul. Sepatutnya macam tu. Okey, so bila kita nak jual satu plot, bawa kepada lawyer dan tanya, kalau kita proceed dengan urusan jual beli ni, nama pembeli boleh masuk ataupun tidak dalam geran. Kalau kata nama pembeli tak boleh masuk, maksudnya yang tu memang dah jadi lot lidi lah. Okey, so kalau dia kata boleh masuk, tak ada masalah, proceed lah kan? Betul. So maknanya selepas daripada SMP tu berapa lama proses untuk dapat geran individu tu? Kalau macam jelas secara proper memang dah ada geran individu, so untuk tukar nama kepada geran individu tu macam mana? Okey, kalau kata memang dah ada geran individu dan boleh proceed untuk masukkan nama buyer dalam geran, yang tu tak ada masalah lah. Dia tak akan memakan masa lama. Mungkin lebih kurang daripada 2 bulan lah. Okay. Oh, sekejap je. Ya, betul. Tapi itu adalah proses biasa lah yang direct owner boleh tukar dan daftar masuk kepada nama buyer. Ini saya cerita pasal kes yang clear lah. Maksudnya tak ada consent, owner tak ada hutang dan sebagainya. Okay, tapi kalau kata lot lidi yang dia tak ada lagi geran individu, owner tu dia perlu pergi buat proses untuk pecah bahagian dulu. Yang mana setahu saya, proses untuk pecah bahagian ni dia akan memakan masa lebih kurang dalam 2 tahun macam tu. Oh, okey, lama. Alright. Dan satu lagi dia akan complicated juga. Okey, especially untuk melibatkan kes-kes yang satu geran banyak nama. Sebelum diorang boleh buat pecah bahagian, semua owner kena bersetuju dulu. Betul. Bersetuju itu satu. Satu lagi, semua owner kena hidup. Kalau ada seorang yang dah meninggal, jam. Betul. Okey. Semua kena hidup. Kalau ada yang spoil meninggal ke apa kena proses tu memang lagi jadi masalah. So betul. Kalau saya suggestkan kalau you all yang nak beli rumah, nak beli lot tanah, belilah yang ada geran individu. Betul. Okay, ada orang cakap, bro, geran individu ni mahal, baik aku beli lot lidi je. Memang nampak macam murah, tapi risiko dia bukan kaleng-kaleng kan, risiko dia, betul tak? Kan, maybe antara ada yang menonton live session malam ni tak faham, apa tu lot lidi? Okay, saya nak fahamkan pula, tadi macam lawyer Husna beritahu tadi tentang geran kan, geran tu macam IC kan. Blok lidi ni macam kita beli buah sebiji, you all buat jual buah potong. Beli buah sebiji, you pergi buah potong. Macam tu istilah dia kan. Kalau beli tanah sebiji, kalau beli buah sebiji jual terus untung sikit lah. So kalau beli buah sebiji potong-potong jual RM1, untung lebih banyak. Ah, nampak tak? Itulah perumpamaan dia. So maknanya tapi benda dia boleh buat, betul tak? Tak ada masalah pun nak buat. Tapi kena secara proper. Bukanlah secara apalah okey kau nak beli, kau beli. Tak boleh. Benda ni memang sangat melibatkan kes yang sangat besar. Bukan betul banyak lawyer yang suka sentuh isu ni. Dan banyak juga yang menyokong dan banyak juga yang tidak menyokong. So memang apa ni Lord Lady ni kita kalau kebanyakan lawyer memang dia tak akan recommend lah. Sebabnya kalau dari segi owner memang dia untung, tapi kita kena fikir dari segi pembeli tu sama. Apa dia punya profit, apa dia punya benefit. Macam mana kita buat perjanjian jual beli tapi dia adalah satu perjanjian yang tergantung. Yang pembeli tak dapat pun apa hak yang dia bayar tu. Betul. Dia rasa macam tanah tu dia punya tapi dia sebenarnya tak ada hak apa-apa pun kat tanah tu. Betul. Betul tak? Betul. Betul. So that's why sangat-sangat bahayalah Lok Lidi ni. Betul. Saya bukan nak kata especially bla-bla Pantai Timur, Lok Lidi ni famous gila. Bla-bla Timur Lok Lidi famous gila. So kalau you nak beli kat bla-bla sana make sure tanya dulu. Owner ke, company tu ke, tanah ni ada grant individu ke, tak ada. Serius, Lok Lidi dekat bla-bla sana kebanyakan dia murah gila. RM20,000, RM30,000 boleh dapat satu lot tanah. Tapi risiko dia tak ada grant lah. Nampak tak? Dia orang macam banyak berminat sebab Lord Lidi ni dia orang macam plan nak buat rumah banglo semua sendiri asing-asing kan. Dia macam satu kita cerita ni indah lah. Let's say kata kalau pembeli tu pun meninggal, owner pun meninggal. So macam mana dari segi ownership tu? Duit tu seorang dah terima, seorang lagi dah bayar. Tapi dua-dua pun dah meninggal. Nama tak ada dalam grant. So dia akan lebih complicated dari masa depan lah. Tiba-tiba anak-anak pula buat tuntutan. Nak tuntut benda tak ada bukti yang mengatakan ni kan. Betul. Seolah-olah macam kita buat dekat tanah haram. Ni betul tak? Secara bahasa yang kurang sedap lah, betul tak? Sebab jelah tak ada nampak macam kita punya tapi dia tak ada apa-apa pun yang buktikan itu kita punya. Okay, so sangat-sangat ni. Saya setuju dengan Cik Syauqi cakap tadi. Kalau nak beli geran, pasti nak beli tanah, pastikan dah ada geran individu dan make sure nama dia boleh masuk dalam geran. Okay, I hope you all semua clear. Tapi sejujurnya memang tanah yang ada geran ni mahal sikit lah. Tapi sebab bagi saya, better kita secure dekat situ daripada benda kes yang tak settle-settle. Better mahal sikit dan ending dia jadi hak kita. Betul, pada benda yang tak settle lagi pening kepala. Okay, so saya nak bacakan beberapa soalan yang ada kat sini. Soalan dah lama dah, saya tak sure viewers ni ada lagi ke tak ada dah. Alright, okay, sekejap Okay, berapa kadar bayaran premium untuk renew grant? Renew grant. Okay, yang pertama sekali grant dia tak perlu renew. Okay, dia tak ada terms yang untuk renew grant lah. Tapi mungkin soalan ni merujuk kepada permohonan grant kot. Mungkinlah. Kalau kata baru nak mohon geran, premium tu dia tak ada satu amount yang fix. Pejabat tanah yang akan buat penilaian dengan JPPH apa semua tu dan pejabat tanah yang akan tentukan berapa amount premium yang perlu dibayar. So dia tak ada satu kata kita boleh bagi satu fixed rate lah. Okay, faham. Okay, so katakanlah bayaran premium tu mula-mula kita beli kita kena bayar premium apa semua. Dan katakanlah tanah tu leasehold. Right? So leasehold kan dia kena bayar premium semula. Dan adakah amount, katakanlah kita bayar certain amount ni, adakah amount tu sama ketika selepas 99 tahun tanah tu? Ke lain? Tidak. Lain. Tidak. Dia akan ikut market value semasa tanah tu. Okay, faham. Dia ikut value semasa lah tanah tu. Betul. And then in fact untuk renew kalau leasehold tu, owner tu dia boleh mohon awal lah. Macam lagi 5 tahun, 3 tahun sebelum expired, masa tu dia dah kena mohon dah. Jangan mohon last minute macam next year dah nak expired, tahun ni baru nak apply ke. Nanti memang tak sempat lah. Okay, ni Tuan Syahmi beritahu geran leasehold. Oh, maknanya mungkin 99 tahun tu dah tamat, renew balik. Okay. Alright. So jawapan dia kalau nak renew tu, premium tu macam tadi lah kita cakap, bergantung kepada market value semasa property tu, dan amount premium akan ditentukan oleh pejabat tanah. Okay, alright, faham. Okay, daripada Puan Azia kata, semasa beli developer bumi lot, so status selepas itu. Soalan tadi kot, tadi kan kita kat ni, selepas beli rumah developer bumi lot, so maknanya so, selepas status bila, tu dia tak ada dah pakai dah status tu. Betul, bila nak jadi subsale tu, mungkin sekatan dia bukan dari segi bumi non bumi dah. Dia akan jadi sama ada property to state consent ataupun dia akan gazette sebagai rizab Melayu. Okay. Faham. Alright, so soalan. Kalau lot lady, boleh tak ada masalah tak nak bina rumah? Macam mana? Sejujurnya lah. Kita bina rumah, tapi let's say lah risiko sekiranya berlaku pengambilan. Dia owner yang dah bina rumah tu, dia tak ada hak untuk tuntut pampasan ke apa-apa sebab nama dia tidak ada dalam geran. Okay, so geran ni penting sebab macam saya cakap, macam berapa pentingnya IC tu, macam tu lah pentingnya geran. Kalau nama kita tak ada dalam geran, so apa, macam mana kita nak buktikan yang sebenarnya kita berhak ke atas tanah tu? So kalau kata beli lot lidi, nama dia tak ada dalam geran, risiko dia kalau dia buat rumah, sekiranya macam berlaku kematian ke, pengambilan ke, tak sempat nak daftar nama dia masuk dalam geran, memang dia takkan dapat apa-apa lah. Kadang-kadang siap rugi lagi. Okay, alright, faham. So daripada Puan Faizah dia kata, jadi lot lidi atau jadi beli lot bumi atau non bumi kira samalah dengan geran, betul tak? Sebab daripada geran tu memang kita tak boleh tengok dia sama ada dia bumi ataupun non bumi. So kalau bila dia dah jadi subsale, kita punya concern, kita tengok sama ada dia ada consent ataupun tidak, ataupun dia dah digazetkan sebagai rizab Melayu ataupun tidak. Okay, alright, okay, faham, clear. Okay, so ada lagi soalan. Okay, alright, faham. Okay, so kita boleh pergi ke kita ada lagi dua soalan kot bila kita jawab. Okay, berapa lama proses untuk urus pindah milik geran? Okay, proses untuk pindah milik geran ni, dia senang cakap sale and purchase agreement lah Dia berbeza-beza mengikut kes. Okay. So ada kes yang ada state consent. Okay, bila untuk kes-kes yang ada state consent ni, kita kena buat permohonan untuk dapatkan state consent dulu. Okay, state consent ni biasa ambil masa dalam sebulan lah untuk dapat. Okay, so situation kedua, sama ada owner geran tu dia ada hutang bank ataupun tak ada hutang bank. Yang mana standard case, kalau kata owner masih lagi ada hutang bank, proses untuk settle semua, untuk daftar kat pejabat tanah semua, mungkin akan ambil masa standard 3 bulan 4 bulan macam tu lah. Tapi 3 bulan, 4 bulan tu tidak termasuk proses untuk dapatkan state consent. So kalau kata ada state consent, lepas dia sign perjanjian jual beli tu, dalam tempoh sebulan plus lah untuk dapatkan state consent. Then another 3 ke 4 bulan untuk selesai semua urusan, siap daftar masuk nama pembeli masuk dalam geran. Okay, betul. Saya pernah dengar, tak silap saya, lawyer Syuhada pernah buat talk itu, dia kata segala proses kalau ada konsen bermula selepas dapat konsen, betul tak? Betul. So kena faham lah konsen tu. Kalau tak ada konsen tak ada masalah, dia akan cepat lagi lah proses tu. Tapi kalau ada konsen, proses tu akan start selepas dapat konsen. So biasa berbulan tadi dalam 6 bulan kot. Sekali dengan dapat konsen lebih kurang lah. Tapi Cik Syauqi, dari segi timeline untuk settlekan pindah bilik ni, macam yang saya share tadi, dia sebenarnya berbeza-beza ikut keadaan kes tersebut. Macam ada juga setengah-setengah kes tu property masih lagi atas nama developer. So lawyer perjanjian jual beli dia kena deal dengan developer dulu. So itu timeline dia berbeza sikit lah jugalah. Dia tak boleh nak standardkan sama macam urusan jual beli biasa. Betul. Tapi, so kalau you all yang beli rumah ataupun jual rumah, you kena faham proses ni. Kalau kadang-kadang kan ada setengah klien yang kalau kita call, kita bagi tahu status lah dekat mana kan. Dia dengar, dia diam je dengar. Tapi sebenarnya nak tahu satu benda je, kalau seller duit dapat bila. Itu je. Kalau buyer rumah bila boleh masuk. Dia tak faham pun sebenarnya benda dia kan. Tapi you kena faham. Tapi kalau macam Siko, tim Siko, mereka akan terangkan awal-awal waktu saya SMP tu. Berapa lama proses ni, berapa lama proses ni supaya you all faham. Betul. Bila you all faham, you all pun takkan nak tanya banyak kali benda yang sama. So, lawyer dah bagi tahu. Kalau nak call pun takut kena marah je. Oh, dia dah bagi tahu hari tu dah. Okay, nanti kau pula. Kita apa nanti call. Nampak tak? Tak apa, Siko jangan risau. Tanya je anytime. So nampak tak, you kena faham proses tu supaya you okay dengan, boleh adapt dengan proses tu. Nanti tiba-tiba, oh saya ingatkan hari ni SMP, besok duit dah boleh disperse. Tak macam tu lah. Banyak lagi proses yang perlu ada untuk settlekan satu-satu kes. You kena faham proses ni, so mudah lah, terbuka hati lah untuk kalau nak buat jual rumah ke, nak beli rumah untuk akan datang. Especially rumah subsales lah. Kan subsales memang standard dalam, itulah tempoh dia. Tapi kalau rumah anda call lagi lah, kena sabar kan. Selagi rumah tak siap, selagi tu lah tak boleh masuk. Tapi kalau rumah subsidi ni dalam beberapa bulan dah boleh settle dah masalah, kalau tak ada apa-apa isu yang besar. Okay. Satu lagi, strata title. Ni soalan tambah lah daripada saya. Strata title tu, okay, dia adalah freehold ke macam mana? Status dia? Okay, strata, sebelum tu kita jawab soalan apa itu strata lah. Okay, strata ni dia sebenarnya jenis geran juga. Dia biasanya melibatkan projek developer lah ataupun high rise. Okey, pemaju sebelum dia buat satu projek tu, dia akan beli geran, beli tanah lah. Okey, di atas satu geran dan geran tu akan masuk nama pemaju. Ini kita panggil sebagai geran induk ataupun master title lah. Okey, kemudian pemaju tu dia buat projek, buat development. Contohlah saya kata apartment ada 50 unit. So apa developer ni akan buat, lepas dia dah buat projek tu, dia akan mohon kepada pejabat tanah untuk keluarkan geran individu atas 50 unit apartment yang dia dah develop tu. So geran baru kecil-kecil atas 50 unit tu, itu yang kita panggil sebagai strata title. Maksudnya dia daripada satu geran besar yang telah dipecah-pecahkan jadi geran satu unit lah. Biasanya untuk high rise, apartment, flat, kondo. Okay. So strata title ni dia boleh jadi leasehold, dia boleh jadi freehold. Okay, tapi kebanyakannya strata ni dia leasehold lah. Okay, tapi macam mana nak tahu? Dia tak ada satu fix jawapan. Jawapan yang fix adalah kita tengok geran, kita tengok taraf pegangan dalam geran tu, dia akan ada tulis sama ada freehold ataupun leasehold. Okey, so dia akan tulis strata apa? Strata freehold, strata leasehold macam tu? Betul, strata ni biasanya geran dia lain sikit daripada geran biasa. Macam geran biasa dia ada tulis HSM saja, direct dengan nombor lot. Kalau geran strata ni dia ada tambah lagi nombor geran, nombor bangunan, nombor tingkat, nombor unit. Okay, sebab dia adalah untuk high rise project lah. Okay, dia bukan satu geran yang di atas tanah. Okay, you dah faham macam strata title ni. Very case lah. Dia strata title ni ibarat you all punya geran tu bukan atas tanah, tapi you beli geran petak. You beli satu petak. Ataupun you beli macam spacing lah macam tu. Sebab dia tak ada dekat atas tanah kebiasaannya. Dia just high rise biasalah. Untuk flat lah, untuk high rise, betul? Kebiasaannya. Flat, kondo, apartment. So strata title. Strata title ni dia tak adalah renyah sikit, tapi itulah dia punya clause. Dia satu grand perkongsian hak bersama. Betul tak? Dia strata title ni, bila dia dah keluar strata, ownership setiap tuan strata tu sama macam grand landed sebenarnya. Cumanya beza dia bukan di atas tanah lah, dia strata yang high rise. Very rare nak jumpa strata yang landed ni. Tapi kita ada strata title yang landed di Ipoh satu projek. Dia satu gated house, gated punya kawasan lah, tak banyak unit tapi dalam kawasan tu memang strata. Tu pun saya first time jumpa strata title yang landed. Kebiasaannya high rise lah kan, tapi yang ni kita jumpa landed. Itu satu je lah projek. So, jangan risau lah. Means owner ni walaupun dia memegang geran strata, status geran strata tu sama macam geran atas tanah macam biasa. Owner masih lagi berhak untuk buat pindah milik, untuk jual, untuk refinance, tak ada masalah. Ownership masih sama, Walaupun strata, property tu adalah bilik dia dan dia bebas untuk buat apa-apa urusan, pindah bilik ke apa-apa transaction ke atas hak milik geran strata tu. Betul. Alright, so apa yang dekat ruangan komen, Puan Faizah, Siko educate buyer atau seller dari proses awal memang terbaik. Betul-betul. Terima kasih. Alright, so ada soalan daripada Tuan Syahmi. Geran induk ni refer kepada geran kosong yang belum dibangunkan, betul tak? Selagi mana pemaju tak mohon untuk keluar geran strata ataupun bila kalau dia dah mohon, tapi pejabat tanah belum keluarkan geran strata, dia akan still jadi geran induk ataupun master title tu lah. Macam ada certain projek yang bermasalah, developer tak mohon kan, dia projek dah siap apa semua, tapi strata still tak keluar, so dia still lagi atas master title tu lah ataupun geran induk. Okay, so far kalau kes yang macam tu, dia punya proses susah sikit ke, biasa ke macam mana? Urusan jual beli dia akan jadi sedikit tricky. Dia tak ada masalah, untuk jual tak ada masalah. Cumanya instead of geran, owner tu sebagai bukti pemilikan, dia akan pegang deed of assignment. Yang mana dia beli satu unit tu yang mana strata masih lagi belum dikeluarkan lah. So instead of pegang geran, dia akan pegang deed of assignment ni sebagai bukti pemilikan property dia tu. Okay. So kalau kata geran induk, tapi ini cuma untuk license developer saja, pemaju yang berdaftar. Dan geran dia pun SMP dia akan ikut akta lah. Selalu kita refer schedule H semua tu kan. Okay. Faham. Okay, guys, macam mana? So far okay tak session malam ni? I hope you all semua learn something yang sangat-sangat banyak. Saya pun banyak belajar juga pasal geran apa semua ni, pasal leasehold, pasal strata tu freehold, leasehold. Saya ingatkan, oh kalau strata freehold lah, oh rupanya tak, strata apa ada yang leasehold, kena refer kat geran juga. Geran ni bukanlah benda yang kecil, geran ni benda yang besar. So melibatkan urusan jual beli tanah ni bukanlah benda kecil. So make sure you all betul-betul tahu ilmu tentang geran ni, dan supaya anda tidak membuat kesilapan yang sangat-sangat, bagi saya kalau mistake dalam property ni, mistake yang besar lah, bukan mistake yang kecil yang melibatkan hutang yang puluhan tahun kan. So yelah, kalau macam contoh macam beli lot ready ke, takut benda tu berpanjangan tak settle kan, duit kita kan sangat-sangat bermasalah. Okay, maybe kita boleh baca soalan terakhir daripada Tuan Muhammad Jamal. Bank setuju untuk bagi loan tak kalau geran belum tukar kepada strata title tapi rumah dah siap? Kalau kata geran tu daripada pemaju yang memang berdaftar dan dia punya SMP semua pun mengikut akta, ini saya bukan cakap pasal lot lidi lah ini memang license developer semua untuk high rise apa semua, masih boleh lagi, tak ada masalah untuk bank bagi loan. Cumanya perbezaan dia dari segi transaction tadi, perjanjian jual beli dia kita akan buat ikut SMP yang masih lagi atas master title lah. And then satu lagi, yang ni especially untuk high rise lah bila geran individu masih lagi belum keluar dan owner tu dia beli daripada owner lain beli daripada owner lain, maksudnya owner tu bukan direct daripada developer, pastikan dokumen yang dia ada cukup. Sebabnya dia punya bukti pemerolehan tu adalah daripada SMP, sebab geran tak ada ni. So kalau kata dia nak jual, macam mana dia nak buktikan dia adalah owner? So kalau kata dia beli direct daripada developer, dia mesti ada perjanjian jual beli yang sah lah antara dia dengan developer. Kalau kata dia beli daripada A yang beli daripada developer, dia kena ada perjanjian jual beli antara dia dengan A dan A dengan developer. Okay, orang kata change of ownership tu tak ada putus. Ya. Kalau dah A ke B ke C, mungkin panjang lagi cerita lah kot, betul tak? Betul, especially sebab untuk kes-kes yang geran belum keluar. Betul, sebab memang ada developer yang kita pernah jumpa yang dah projek tu dah bertahun dah, saya rasa dekat 10-20 tahun dah, tapi still lagi tak ada strata title, still lagi master title. So ini just sharing lah Cik Syauqi. Sometimes banker especially normally diorang dah ada list-list projek yang problematik. So probably mungkin adalah tapi yang ni listing ni kita tak tahulah. Yang ni ada certain banker yang share memang ada certain projek tu memang diorang takkan allow loan untuk projek tu sebab diorang dah tahu developer problem. Okay, faham. Oh, sebenarnya disebabkan developer tu ada certain issue, dia tak allow untuk developer tu bagi individual title, betul. Bagi loan. So untuk menjawab kepada soalan Encik Jamal tu, walau kata geran tu masih lagi atas master title, belum lagi tukar kepada strata title, bank masih lagi boleh proses loan. Provided dari segi documentation lah. Dokumen dia tricky sikit. Sebab je kita nak tengok agreement-agreement tu untuk bukti yang kata owner tu memang owner yang sah. Alright. Okay. So memang agak tricky sikit lah. Tapi jawapan kepada semua kepeningan, kekusutan, jangan risau, you all terus je refer kepada lawyer yang boleh bantu you all. Malam ni just perkongsian lah, just general knowledge lah orang cakap. Tapi kalau you all nak lagi detail, saya rasa better you rujuk, refer kepada lawyer-lawyer yang boleh bantu you all, especially dalam kes-kes hartanah ni. Jangan rujuk lawyer syariah ke, lawyer civil ke, kan? Saya tak sure lah mereka boleh bantu atau tak. Jangan rujuk lawyer Google. Lawyer Google, kan tak apa, aku tengok Google je, kan aku boleh tahulah benda-benda. Dah jangan, better you refer kepada orang yang betul-betul bertauliah untuk bantu you all semua. Okay, so kena beza lah apa itu lawyer civil, lawyer conveyancing, lawyer syariah. Semacam SIKO, mereka adalah lawyer conveyancing yang menguruskan urusan jual beli hartanah. Itu dia punya expertise lah, kan. Dia macam ni lah, macam saya suka beritahu pasal istilah doktor hari tu lah, kan. Kalau kita sakit, you sakit buah pinggang, boleh je jumpa doktor biasa, dia mungkin bagi ubat apa semua. Tapi kalau jumpa yang boleh settlekan cepat masalah you all, doktor pakar lebih dah pinggang. Kalau macam kes lawyer, kes beli rumah, jumpalah mereka lawyer yang betul-betul expert dalam bidang beli rumah, supaya benda tu lagi smooth. Okay, sebab kita ada kes yang hire lawyer yang bukan dalam bidang conveyancing. Oh, dia punya masalah tu berpanjangan, kat setahun lah kes tu kan. Tapi alhamdulillah dah settle. Sebab je lah, tak boleh salahkan dia juga sebab dia tak expert lah bidang apa yang dia buat. So that's why, make sure you all nak beli urusan jual beli hartanah, refer kepada lawyer-lawyer yang bertauliah untuk bantu you all settlekan urusan jual beli hartanah you all semua. So kepada you all yang belum lagi download ebook strategi miliki rumah sebelum umur 30, you all boleh download ebook tu. Team saya dah pingkan link, just klik link tersebut dan terus boleh download secara percuma, boleh refer dekat phone je ebook tu. Dan kalau you all yang belum lagi follow dan like page Safrish, boleh like supaya you all tak miss kita punya live session setiap malam. Sebab kita nak invite orang-orang yang betul expert dalam bidang mereka untuk berkongsi cerita, berkongsi pengalaman dan berkongsi ilmu kepada anda semua. Okay, lawyer Husna, last word, apa-apa yang kami boleh support ke apa semua ke? Okay, thank you again kepada tim Safrish sebab bagi peluang kepada Siko untuk buat sharing sedikit malam ni. And then saya open lah kepada semua Ren dan juga tim Safrish. Kalau kata ada problem ke, nak tanya Q&A berkenaan dengan hartanah, urusan jual beli subsale especially, boleh contact mana-mana lawyer Siko. Kami memang accessible untuk menjawab soalan-soalan anda. So any problem, boleh je contact kami terus untuk tanya dan juga untuk discussion. Okay, alright. Okay, so thank you daripada saya dan T. Safri sebab sudi menerima jemputan kami pada malam ni. InsyaAllah, maybe next session saya boleh jemput lagi ke, ada benda-benda yang kita boleh berkongsi lagi. Dan thank you kepada anda semua yang menonton live session pada malam ni, yang berikan support, berikan love, berikan thumbs up. I hope you all semua learn something dan boleh berkongsikan ilmu ni kepada kawan-kawan kita yang lain. Okay, kalau belum share, boleh tekan button share supaya kawan-kawan boleh tengok selepas habis live ini. So, itu saja daripada saya. Jangan lupa hashtag kita, hashtag mesti ada rumah 2021, hashtag peneraju hartanah bumi putera dan hashtag we are property expert. Bye-bye guys. Jumpa besok malam pukul 9 malam sebab kita nak invite orang yang pakar dalam bidang emas untuk berkongsi dengan anda tentang pelaburan emas. Bye-bye guys. Jumpa pada besok malam. Assalamualaikum dan bye-bye.